begitu hebat dan dahsyat ini. Saya pertama kali dengar <laughs> uh, saya mendengar secara langsung uh, ucapan amanah tahun 2026 oleh PM itu. Saya juga terkejut uh, apabila dia bercakap yang mana tak jelas. Dia nak buat undang-undang ke atau dia nak pindah perlembagaan? Maka dia telah mencadangkan supaya Malaysia uh, akan uh, oh, mengadakan jawatan perdana menteri dua penggal. Pelantikan dua penggal Perdana Menteri ini Selalunya bergada, berada di luar negara republik Seperti Filipina, Amerika sendiri Dan juga Indonesia ha? Dan juga Korea eh? Negara republik, negara yang tak beraja Mereka memang ada membuat undang-undang uh, perlembagaan Untuk menyekat sama ada Presiden atau Perdana Menterinya Dua penggal sahaja tetapi Amerika sendiri Daripada mula dia mereka 1776 Sehingga tahun 1940 Baru dia buat Perlembagaan dia Iaitu Presiden Boleh uh, dibenarkan hanya dua penggal Setelah John Franklin Roosevelt Tak salah saya Menang empat kali aa, Empat penggal dalam pilihan raya Maka mereka melihat bahawa aa, Perlulah diubah perlembagaan bagi dua penggal tapi mereka negara republik dan sistem politiknya berbeza iaitu mereka ada sistem dua parti demokrat dengan republik ha? begitu juga di Indonesia ha? presidennya ha, satu penggal tapi aa, dua penggal tetapi mereka tak ada tidak ada pembangkang dalam Dewan uh, Negara Majlis Pemerintahan Rakyatnya atau Parlimen dia. Begitu jugalah Filipina selepas ketiadaan Marcos Maka dibuat undang-undang bahawa Presiden Filipina mesti dua penggal Tetapi yang berkuasa ialah Senat, Senator bukan Parlimen Jadi apa yang kita nak tengok Apa yang diucap oleh Perdana Menteri ini Ia bertentangan dengan perlembagaan Dan dia telah dilihat kurang ajar sikitlah Biadab sikit maksudnya kenapa cadangan itu tidak dibawa dahulu kepada majlis raja-raja untuk majlis raja-raja terima atau tidak sekarang ini ha, kamu umum pada publik pada dunia Malaysia akan mempunyai perdana menteri dua penggal tetapi kamu tak rujuk kepada majlis raja-raja dan juga Yang di-Pertuan Agong dan apa yang kamu nak buat sekarang nak buat undang-undang akta pelantikan perdana menteri atau kamu nak buat pindaan perlembagaan kalau kamu dah buat pindaan perlembagaan ia adalah dalam kategori yang dipanggil kedaulatan kebesaran dan keistimewaan raja-raja Melayu jadi kalau kamu dah buat Perdana Menteri dua penggal maka Menteri Besar pun kena buat Paula Adil jadi maknanya Anwar hanya mencari satu terma, terma atau satu cadangan untuk popularkan diri dia ha? Sebab ada beruk-beruk penjawat awam yang bertepuk Apabila dia umumkan Dua penggal ini Kerana yang ada itu ialah beruk-beruk Kalau dia seorang Melayu Seorang yang setia kepada raja Dia tak bertepuk Dan dia boleh berfikir sepintas kilat Ini benda tak betul Bagaimana kita boleh Memberikan dua penggal Kerana sistem politik kita berbeza. Saya kan pernah mencadangkan Cara yang terbaik sekali aa, Bagi Malaysia ini Kena pisahkan dua pilihan raya satu pilihan raya nak pilih ahli parlimen satu pilihan raya nak lantik Perdana Menteri macam Indonesia jadi Perdana Menteri semua orang boleh bersaing ha, untuk nak lantik parti tak mestinya melalui parti ha, jadi kalau dia bertanding jawatan Perdana Menteri terserah kalau dia menang yang itu mungkin boleh diambil kira untuk lantikkan ha, dua penggal tapi kalau dia melalui parti bagaimana? bagaimana akan jadi negara ini ha, Perdana Menterinya seorang yang bukan Presiden Parti Presiden Parti tidak menjadi Perdana Menteri Negara ini jelas ya ha? Ia diberikan kerajaan awam oleh Raja Melayu ini Untuk menguruskan negara ini Dan biasanya dasar itu dibuat oleh parti politik Jika parti politik ha, sudah mempunyai Dua pemimpin Satu Perdana Menteri Dan satu ha, uh, Presiden Parti ha, Kita belajarlah dengan Apa berlaku kepada Datuk Seri Ismail Sabri Dia nak Presiden Tapi dia bukan Presiden Akhirnya Dia kena buli oleh Presiden Dan bebarkan Dewan rakyat Sehingga kita kalah Pilihan raya Kita tu amnolat Saya masih itu UMNO lagi. Jadi untuk makluman tuan-tuan, apa yang dibuat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim ini adalah satu perkara yang bercanggah dengan perlembagaan. Kerana bidang kuasa yang Tuan Agong masih lagi ada dalam perlembagaan untuk melantik Perdana Menteri. Budi bicaranya. Jadi inilah yang kena dipikirkan semasa-masanya. Dan pada saya, rakyat khasnya orang Melayu perlu menentang Sebagai naib presiden dan juga yang dipertua perkasa wilayah setuan, saya menolak total ha, cadangan ini dan saya menyeru supaya mulai sekarang ha, setiap pilihan raya orang-orang Melayu khasnya mestilah menolak barisan nasional yang berskongkol dengan pakatan harapan yang hendak mencadangkan dua penggal jawatan perdana menteri yang kesudahannya merugikan orang Melayu. Ini semua agenda yang dibuat oleh orang sasris ini orang sosialis punya pandangan memang semua negara yang mengamalkan sistem-sistem yang agak dari rakyat kepada rakyat ini dibuat oleh orang sosialis jadi itu mungkin saya tidak tuduh pandangan DAP DAP berpendapat eloklah Perdana Menteri ini bagi dua penggal tetapi ianya bercanggah dengan perlembagaan kerana kejualatan, kebesaran dan kecemiaan raja-raja Melayu ini masih lagi dijamin termasuk pelantikan Perdana Menteri itu dalam kategori yang tiga Atau Dia tak ada perubahan apa pun kalau dua penggal, tiga penggal pun tak ada perubahan kalau di Amerika dia buat uh, presiden dua penggal kalau menang demokrat dia pergi republik ha, uh, di Indonesia dia pilih parti parti itu uh, presidennya tidak ada menyertai mana-mana parti politik. Dia dipilih rakyat untuk mengendalikan mentadbirkan negara itu. Ha? Jadi kalau kita lihat jarang ha Jokowi dulu pun sendiri bukan satu pemimpin besar dalam parti uh, PDI ya, uh, parti Demokrat Indonesia. Ha? Tetapi kerana Indonesia faham Megawati tak boleh kacau dia. Ha sebab presiden itu adalah terasing daripada parti politik. Tapi di Malaysia bagaimana? Anda ialah seorang tu jadi Perdana Menteri dua penggal. Jadi maknanya adakah dalam masa lima tahun itu penggal kedua itu dia akan buat kerja yang lebih baik ataupun ha, parti politik dah mula berkempen untuk menumbangkan dia, parti dia. Ha, ini benda yang kena dilihat. Kita jangan buat kerja bodoh tanpa memikirkan benda yang lama. Ini soalan, soalan Tuku Mas. Jika sekiranya dua penggal ini berjaya, adakah yang sabung tak boleh menolak cadangan penggal kedua yang dikeluarkan, yang dibawa oleh parti politik tersebut? Kerana termatuk dalam perlembagaan boleh. Uh, Sesuatu saja boleh penggal kedua itu diterima. Mesti wajib diterima oleh tuan Inilah akan, akan menjadi krisis perlembagaan. Di mana saya kata, apabila cadangan ini dibuat, maka ada pertentangan antara raja-raja Melayu Kasih yang mentuan agung dengan kerajaan yang memerintah dan ia akan menjadi krisis perlembagaan dari segi bentuk boleh atau tidak boleh dilaksanakan. Adakah kita nak menghapuskan kuasa 150 tak tahu saya iaitu pelantikan Perdana Menteri ini atau budi bicara yang di-Pertuan Agung di mana yang di-Pertuan Agung juga ada kuasa menolak dan adakah Raja-Raja Melayu bersetuju untuk semua negeri juga Menteri Besar dua Penggal ini benda yang kita. Pada saya kalau ini dibawa kepada majlis raja-raja. Kalau raja-raja Melayu ni masih lagi berjiwa Melayu dan memikirkan bangsa dia dan Melayu ini yang menyebabkan dia boleh menjadi raja. Kalau Melayu ni dah pupus, raja Melayu pun dah tak ada. Ada kena fikir masa-masa sebelum meluluskan rang undang-undang atau pindaan perlembagaan Perdana Menteri dihadkan untuk dua penggal.